Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Selamat datang ke sesi podcast TV Persasmara. Saya Sofia dan saya Amar. Hari ini bersama kami tetamu yang sangat istimewa. Seorang yang telah lama berkhidmat sebagai guru di SMK Tun Perak dan kini telah ditukarkan kepada sekolah baru, iaitu Cikgu Muhammad Kaizan bin Kamis, mantan GPK Petang SMK Tun Perak. Selamat, Selamat datang Cikgu. Selamat datang. Terima kasih menjemput saya. Terima kasih Amar, terima kasih Sofia untuk saya ke program ni. Sama-sama Hari ni kita orang berdua nak borak-borak santai je dengan cikgu Boleh, Alhamdulillah Tentang kenangan, hmm. uh, pengalaman dan nasihat lah yang cikgu nak berikan pada kita orang semua ha, Boleh, boleh, insyaAllah uh, Tanpa kita melengahkan masa lagi hmm. Jom kita ke soalan yang pertama uh, Boleh cikgu ceritakan tak seja uh, tentang sejarah daripada cikgu sekolah rendah sampai ke universiti? Oh, panjang tu boleh ya Okay um, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, dan selamat sejahtera terima kasih kepada unit TV PSS SMT Tomberak Semarak uh, kerana menjemput saya untuk sesi podcast saya rasa ni sesi podcast yang kedua kan selepas dengan PAT iaitu betul, betul. Uh, Okay uh, Okey, um, terima kasihlah pasal uh, menjemput saya untuk sesi ini. Okey menjawab kepada soalan tadi tu. Soalan tu soalan kembar tu. Susah tu. Okey a sekolah. Okey saya dibesarkan memang dilahirkan kat Muar. Okey. Uh, kemudian saya bersekolah, saya tinggal dekat Jalan Daud. So dekat Jalan Daud ni sekolah yang terdekat adalah Sekolah Ismail. Sama ada Ismail 1 ataupun Ismail 2. Okey sekolah kebangsaan Ismail 1 Ismail 2. Okay, jadi pada masa tu saya masuklah sekolah Ismail 1. Sekolah Ismail 1 dan Ismail 2 dia dia orang share the same building tau. Jadi kalau tahun ni tahun 2025 Ismail 1 sesi pagi, next year tahun 2026 Ismail 2 pula sesi pagi. Oh dia gile-gilelah. Ha, ah dia bergilir kita buat rotation macam itu sampailah habis. Okey, jadi saya bersekolah dekat uh, sekolah rendah kebangsaan Ismail 1 uh, sehinggalah Dajah VI tapi pada masa itu dia ada beza sikit lah macam sekarang tak ada UPSR tapi pada zaman saya tu kita ada dua peperiksaan ujian ha, tapi tak tahulah awak pernah dengar ataupun tak tapi ibu bapa awak mungkin pernah dengar masa zaman saya kita ada ujian penilaian darjah tiga darjah tiga ada ujian Oh dajah 3 jadi ha. zaman cikgu yang ada Ya dah ada hujan Kemudian kita ada penilaian Dajah 5 ha, GPSR lah tak ada oh. So kita untuk sekolah rendah saya Hadapi dua peperiksaan ha, uh. Eh, Tahun uh, ha, Dajah 3 Dan juga Dajah 5 Dajah 6 relax ha, oh. Tak macam sekarang Sekarang masa tu lepas Tu bawa dia GPSR kan ha. Dajah 6 bergasak lah balik belajar Ha. Kemudian saya melanjutkan pelajaran tingkatan 1 dekat sekolah yang dekat juga iaitu sekolah Datuk Seri Ambar Diraja. Pada masa zaman tu sekolah Datuk ni kita panggil sedet. Si sekolah Datuk Ambar Diraja. Ha. Tapi sekarang dikenali dengan nama sedar. Okay. Jadi saya sambung dekat sana daripada tingkatan satu, sehinggalah saya SPM 1989 dekat sana kemudian saya sambung STPM juga dekat sekolah Datuk Syed Ahmad ni uh, ha, 2 tahun lah tahun 1991 habis 1991, Uh, saya kerja lah waktu, dah waktu form 6 tu saya dah kerja uh, kita kerja waktu tu dekat seberang Tanjung Agas tu kerja kilang, muah kemudian saya juga part time ranger gunung ledang uh, satu lagi saya apa saya juga jurulatih kayak oh uh, jurulatih kayak ha, uh, uh, uh. sukan kayak lah masa tu ok uh, kemudian tahun 1992 saya sambung belajar di utara Semenanjung Malaysia. Dekat mana? Ha, dekat Sungai Petani Kedah. Matap Perguruan Sultan Abdul Halim. Ha, Sungai Petani Kedah. Tahun 92 sehingga 1994. Ha, dekat sana. Saya sambung sana, saya ambil pengajian pengajian sekolah rendah, PSR, pengajian Inggeris. So, major saya memang bahasa Inggeris. Okay. Habis eh panjang tau cerita ni <laughs> habis 1994 batch saya tu kita posting serta dengan posting dengan practical sekali so saya dipostingkan dekat SK Bukit Besi Terengganu ha, daripada utara saya pindah ke Pantai Timur pula ha, dekat Terengganu daerah Ulu Dungun Ha, SK Bukit Besi kemudian dekat SK Bukit Besi saya praktikal kat sana dan dipostingkan lagi sekali dekat SK Lintang SK Lintang ni paling dalam dalam Ulu Dungon jalan saya rumah saya dekat Bukit Besi, saya mengajar dekat Lintang beberapa tahun kat sana, dapat balik wah, oh. no, dapat balik Johor lah so saya balik Johor, saya posting dekat sekolah SK Lengge. Ah. Ha. Orang Lengge oh, kan. Ah ha. tu lama. Seminggu. <laughs> Seminggu weh <laughs> kat sana, lepas tu orang PPD datang, cikgu Kaizan you kena pindah ke SK Gombang. Boleh tak? Ah ha. so okey, no problem. So saya pindahkan SK Gombang. Ha. Kan SK Gombang saya lamalah dalam 10 tahun gitu. Oh, lama. Ah ha. SK Gombang ni dia unik sikit. Dia ni sekolah under enrollment. Jadi tak ramai pelajar satu sekolah dalam 36 orang saja maksimum 36 orang saya tak pernah lebih normal 32 ha, darjah 1 empat orang darjah 2 tiga orang ha, kita gabungkan kelas ha, pada masa tu ha, tak ramai termasuk saya dengan guru besar dan empat orang ajik guru Oh, <todoh> orang? Yeah. ya, jadi kerani buat gaji, kita buat gaji sendiri ah, ha, jadi saya jadi kerani lah kat sana ah, ha, itu lama saya kat sana ah, ha, pasal sekolah dalam perjalanan uh, daripada rumah saya ke sana dalam one way naik motor 54 km oh, balik 54 km daily for the rest of 10 years sudah lebih kurang gitu kan. Cikgu tak penat. Eh dulu semangat. Oh semangat. <laughs> Dia pasal pasal you seronok tau. Pasal apa saya punya life lifestyle saya saya macam saya suka outdoor. Pasal tu bila saya dekat Tengganu sebulan pertama habis dah Tengganu saya jalan. Uh, jadi bila sampai kat Gombang ni pun dia tempat macam uh, adventure sikit kan. Uh, saya ride naik motor pergi sana. So saya seronok lah. Um, sampaikan uh, kadang-kadang seminggu tu saya buat kelas tambahan malam. Oh. Ha, uh, pasal pada masa tu kita dah ada UPSR. Jadi kita masuk lah. Buatlah UPSR untuk budak-budak. So saya akan bergerak daripada rumah pukul 6 petang. Sampai kat pagoh, solat maghrib baru masuk ke dalam masuk dalam uh, tapi orang kampung baik dia antara memori yang saya tak boleh lupa dia macam mana kan uh, dia nyambut kita cantik kadang-kadang bila kita datang uh, orang kampung dia dah kumpul dah siapkan makan letakkan meja so kita kita ngajar saya pun tak ada tak ada charge pun kita seronok-seronok mengajar Hmm, tapi tak ramai lah kadang-kadang uh, bila kelas tambahan tu dalam 8 orang, tu yang pelajar-pelajar daripada sekolah-sekolah keliling kalau nak tumpang, join lah, tak ada bayar tak ada apa-apa, pasal kita seronok so, lama saya kat sana uh, kemudian saya sambung belajar uh, saya sambung belajar dekat uh, UITM Alam, jurusan Fakulti Sains Sukan dan Rekreasi uh, sebab saya suka outdoor Ha, sambunglah kat sana dan bila balik nah, barulah saya masuk di SMK Tung Perak tahun bulan 11 bulan 11 ke bulan 10 2004 kalau tak silap saya jadi saya Ngajarlah kat sini ha, memang dekat tapi mula-mula tu memang terperanjat sikit lah pasal apa um, 10 tahun saya ngajar satu sekolah 36 orang sampai dekat sini satu kelas 36 orang jadi ada terperanjak lah culture shock sikit lah so saya bodoh dalam lebih kurang 2 minggu kot ni, macam mana nak ngajar orang cakap so, masa tu Tom Perak ramai belajar 2004 saya satu sekolah dalam 1800 ramai memang ramai ha. jadi bila dah lama kat sini katnya kemudian saya di di, apa ditukarkan ke sekolah uh, Tinggi Muah ha, sekolah Tinggi Muah 17 bulan 10 2025 tengah kita sibuk-sibuk program madana hmm. itu ha, itulah so itu hmm, saya punya last sajalah baiklah cikgu soalan seterusnya sepanjang cikgu menjadi seorang guru apakah pengalaman yang cikgu dapat dan uh, kenangan manis yang cikgu tidak boleh dapat lupakan oh banyak tu. Pasal jadi cikgu pun dah 30 <laughs> tahun yang tinggal tu. Tapi saya uh, spesifikkan kat sinilah eh. Uh, pengalaman antara sekolah rendah dengan sekolah menengah berbeza. Jadi saya daripada sekolah rendah saya masuk sekolah menengah berbeza. So dekat sini sekolah menengah ni uh, pelajar matang. Jadi banyak benda-benda yang kita terpaksa macam saya saya dah tua ya, eh, saya tu pasal turunkan saya join kepala pelajar-pelajar remaja ni kena ikut uh, teknik remaja ni lah mm Hmm. Jadi pengalaman-pengalaman ni memang banyak lah Kalau nak dikatakan tekan. Uh, saya lebih suka kita spesifik pada program-program lah eh. Saya untuk SMK Nomera ni Antara pengalaman-pengalaman yang saya pernah buat Yang saya dapat banyak Bila saya membawa tim SMK Nomera sendiri tim apa tim Dragon Boat ok oh, dia ah, Dragon Tunggu. Boat hmm. Tuan Perak dulu top Malaysia tau, Dragon Boat pelajar-pelajar oh. ha, ah, pelajar -pelajar saya dulu kat sini ok um, kita training dekat sini setiap petang dan the best experience uh, saya dapat bawa diorang orang ni ke kejohanan Dragon Boat antarabangsa di Indonesia Okey dekat Teluk Kuantan. Oh jauh. Ha. Dekat sana tu kira Teluk Kuantan yang nama tempat ni dekat Siak Indonesia ni. Nah, uh, ibu kota Dragon Boat dunia. Hmm. Ha, jadi hmm. saya dapat bawa pelajar Tuan Perak ni uh, ke sanalah. Dan di sana kita masuk pertandingan dan kita sampai ke peringkat separuh akhir you nak lawan dengan tim-tim yang dah well established, macam China, Germany lah, memang susah lah tapi dekat sana memang pengalaman lah, saya bawa pasal pada masa tu, kita tengah buat pro program pembangunan sukan so untuk pelajar Tom Perak ni, saya ada dalam lebih kurang dalam, kalau tak silap saya dalam 40 orang atlet, jadi the best 20 saya bawa pergi Indonesia ok, untuk international game ni, aa... Uh, yang lagi satu tim tu saya bawa untuk concentrate untuk kejuanan kebangsaan dekat Putrajaya ok, so yang tim A ni saya bawa pergi Indonesia, dapat separuh akhir tim B saya bawa ke Putrajaya, dapat Johan kebangsaan Oh. Nah, ha, kita mengalahkan pasukan polis PDRM, kita dapat mengalahkan pasukan mana, pasukan pinning ha, banyak-banyak tim-tim jemputan lain semua kita jadi, itu uh, memang pengalaman pasal lah. apa, bawa pelajar tingkatan 4, tingkatan 3 tingkatan 4, tingkatan 3, bukan tingkatan 5 saya tak bawa tingkatan 5, tingkatan 4, tingkatan 3 ke luar negara menjuarai pertandingan-pertandingan so, expectation kita tinggi, ha, orang tengok datang, wow wow factor dia tinggi, <laughs> ya sungguh Kemudian antara latihan memang kat sini lah tapi latihan-latihan yang paling saya ingat adalah latihan waktu kita berkayuh daripada Muar Tanjung Mas kayak Muar ke Pulau Besar Melaka. Nah 7 jam tengah laut. 7 <tuh> jam makan kat tengah laut apa, apa semua. Tu pengalaman lah. Tapi budak dah fit mau kita bawa. Waktu tu pengetua arwah Haji Sulaiman. Ah itu cikgu saya waktu kat sekolah Datuk Ah, oh. ha, jadi pengetua pada masa tu dia ikut sekali. Tapi dia naik bot dia. Ha, dia ada bot. Ah, ha, jadi dia ikut. Jadi dia ikutlah daripada Mua ke Pulau Besar Melaka. Ah, ha, yang itu memang pengalaman lah kat sana. Pasal pada malam tu lah seorang budak apa nama dia siapa nama dia. Saya panggil dia Katok dia jatuh tu, dia jatuh. Jadi dia jatuh dia menjerit tolong, tolong sakit, ya Allah sakit, ya Allah sakit dia So saya panggil lah Merin, Merin tengah buat operasi, panggil ambulans dekat JT. So Merin ambil kita dekat JT Pulau Besar, hantar kita ke JT Umbai, ambulans ambil kita dekat JT Umbai terus bawa ke Hospital Melaka. Dekat Hospital Melaka dia check ah, dia check, check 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 pelajar ni sekali dah habis settle okey nak ambil ubat panggil lah siapa nama dia tak ingat nama katok ah a uh, pagi okey uh, siapa nama ah, cikgu ni okey ah, ini ubat uh, gastrik ini ubat sesama, cakap eh dia ni jatuh hmm. tapi menjerit-jerit sakit tu sakit ni tapi dia kasi ubat gastrik jadi saya pun ah iyalah masa tu 2 pagi 2 pagi oh 2 pagi tengah laut 2 pagi dekat hospital oh. kita cross tu malam dalam pukul 10 11 Hmm. pengalaman. Tapi apa yang saya nak ceritakan adalah uh, kesanggupan kita lah dengan pelajar sanggup sama-sama susah sama, -sama senang. Nah, ha, itulah memang memori lah memori. Nah, ha, kalau setakat yang camping biasa tu, tak ada, ya, ya, tapi itu ini lagi best lah. Mama Ah, <laughs> pasal ha, dia buat benda yang lain daripada yang biasa. Hmm, itulah yang saya ingat. memori lah memang ingatlah sebab bila-bila ok cikgu, apa perasaan cikgu bila cikgu dapat tahu yang cikgu kena pindah ke sekolah barulah. Oh. Soalan gila question. ok, perasaan saya eh. Oh. Macam-macamlah. Umur saya dah 53 tahun, just imagine lah. Eh. Ah, uh, 21 tahun saya spend hidup saya dekat Tempera. So, macam-macamlah perasaan. Yang pertama Uh, sedih sedih tu ya yes, sedih lah uh, sedih lah, kita tak sangka kan kita tak sangka uh, marah pun ada uh, tapi sebagai penjawat awam uh, kita kena reda lah dengan arahan pertindahan AP nama dia, uh -huh. jadi kita terpaksa lah. tapi memang saya terperanjat lah saya amat terperanjat uh, pasal sejujurnya saya memang tak sangka saya akan digerakkan Hmm, tapi yalah rezeki saya mungkin dekat sini dah habis mungkin saya akan uh, uh, akan menyumbang dekat tempat sekolah lain pula kan tapi memang siaplah pasal pada masa tu masa diberitahu akan dipindahkan uh, saya tengah sibuk untuk menyiapkan program sekolah kat Madani. tak ingat saya bersama pengetua berada dekat bahagian depan berdepan pintu pagar sana waktu PPD tadi pun mengatakan saya dikendaki datang ke pejabat pendidikan daerah MUA untuk mengambil surat EP, EP arahan perpindahan ha, pasal saya memang terbanyak pasal yang bila you dah lama kat sini you tengah semangat build up this place, kemudian you kena pindah So saya rasa macam ada lagi hutang saya kat sekolah yang saya tak selesaikan Ada lagi uh, tanggungjawab saya kat sekolah yang saya belum selesaikan Yang itu yang saya kedalat Terutama waktu program sekolah kat Madani ni Pasal uh, saya diarahkan berpindah pada 17 bulan 10 2025 ni memang saya akan ingat saya program sekolah angkat madani tak sampai 10 hari daripada tu kita ada 28 hari bulan ha, program sekolah angkat madani dan nak jadi cerita lagi hari jadi saya pada masa tu adalah 1 hari bulan 11 ha, jadi saya rasa pun saya rasa memang memang sedih lah pasal apa kita tengah sibuk kena pindah kerja tak selesai ni program besar sekolah angkat madani program yang besar Ha, tu kira macam apa birthday present yang paling tak best lah orang kata <laughs> kan, kan. Ha, tapi tu ketentuan lah kita kena ikut lah pasal saya pun tak sangka program tu yang kita bergasak lama daripada bulan 3 ha, berjaya ha, tapi dalam keadaan yang saya dah hujung-hujung tu macam semangat saya dah da, oh, dah burn, bukan burn out saya macam frust kenapa sekarang kenapa tak selepas program Ha, jadi, saya terpaksa buat penangguhan kerja selama berapa, lebih daripada seminggu, untuk selesaikan program sekolah angkat madani dan bila saya dah selesai tu uh, kelam-kabut sikit lah, pasal saya kena lapor diri balik ke sana, banyak kerja tak selesai, saya masih ingat malam tu sebelum saya, first saya maklumkan pada pelajar yang saya dipindahkan dekat Surauk Malam sebelum sekolah kat madani tu saya kita memang dah seminggu balik malam daripada sekolah ni nak siapkan program tu uh, saya sembahyang maghrib isyak dekat surau dengan pelajar-pelajar serama waktu tu saya beritahu lah uh, terima kasih pasal ini kali yang terakhir saya dapat berjemaah dengan awak uh, pada masa tu uh, memang saya pun susah nak sebab nak cakap benda tu kan tapi yalah kita dah lama hmm. aa, sekali kena gerak dan kita kena admit benda tu ha, terpaksa terima ha, itulah perasaan macam ya, cikgu dapat tu memang terkejut ke atau cikgu memang dah tahu tak memang saya tak tahu dan memang saya amat terkejut hmm, memang terkejut pasal saya tak sakit saya mengharapkan saya pencin dekat sini saya pencin uh, expected saya pencin lagi 2 tahun gitu kat sini. Ha, tapi mungkin saya kena apa uh diarahkan untuk pencin ke tempat lain dekatnya kan. tapi kita kena inilah kita kena redo benda ni segala yang ketentuan ni memang dah ditentukan perancangan Allah sebaik-baik perancangan. Ha, jadi saya ikut dia lah. Kita layan dia tak apa dan benda ni normal bagi pegawai pendidikan normal ha, tapi tinggal pada saya masa saya bukan jenis yang apa suka-suka pindah ha, saya dekat lengah pun lama saya pun saya tak pindah juga sampai dia arahkan pindah macam itulah ha. so boleh itu jawapan tak <tuh> payah <tuh> banyak-banyak lagi lah sedih-sedih ha, memang nampak nampak macam tak apa tapi kadang-kadang hati terguis kat dalam ni kita tak siapa tahu kan hmm. ha, macam itulah tak, tak apa cikgu setiap perkara yang <laughs> berlaku pasti ada semua betul betul sop dah baiklah cikgu last but not least apakah perkara baru yang cikgu teruja nak cuba di sekolah baru ok um, Tombera High School dua sekolah berbeza dua demografi berbeza dua identiti berbeza Okay. Tinggal ada satu perkara yang Baru-baru ni saya pergi ke High school saya tersentuh Kenapa? Uh, fasa dekat high school ni Dia ada PKI okay. Jadi pada satu Masa ni dekat Kantin Seorang pelajar PKI lah Berkursi roda terkial-kial Jadi saya Tolong dia uh, Bawa dia ke Kaunter makanan bawa dia juga terus ke meja makan uh, bila saya tengok pengalaman gitu pengalaman tu you tak tahu tau kadang-kadang ada benda yang very simple macam itu boleh sentuh hati you tau so bila saya kena macam tu dia cakap oh agaknya uh, saya ni telah ditakdirkan untuk pindah ke school untuk memberi khidmat pada pelajar macam ni PPKI dulu saya berkhidmat dekat Tomperak sekarang diberi peluang untuk berkhidmat pada high school jadi saya uh, memang mengharap lah kita dapat saya dapat membantu lah uh, pihak-pihak dekat sana dekat high school sendiri uh, pengalaman saya baru untuk berurusan dengan pelajar-pelajar PPKI uh, saya tak ada pengalaman benda di sini jadi saya telah diberi peluang oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk berkhidmat pada pajak-pajak ni. So itu saya memang bersyukurlah pasal kita tak tahu bila kita dah kena baru kita tahu. Kan bila kita terlibat kan? Macam saya saya tak jangka. Pada kadang, kadang orang kata kerja yang mudah bawa kita apa konsi order tolak kan. Tapi once bila saya pegang konsi order saya tolak saya rasa sembahnya. Uh, saya rasa sebab uh, so jika ada khidmat di mana saya diarah pindah uh, mungkin ha, uh, khidmat tu saya tak dapat kat Tuan Berak Tuan Berak tadi PPK tapi kita ada kat sana so Allah Ta'ala give saya chance untuk serve people like this Itulah, itu ialah itu ialah <laughs> so pengalaman lah. itu harapan saya lah ok sambung dan apakah ucapan terakhir cikgu kepada kami uh, sebelum kita tamatkan sesi podcast ini? Okey, uh, ucapan terakhir hmm, kepada awak Sophia dan juga kepada awak Ma dan pada semua pelajar-pelajar uh, saya kira Tung Nasihat saya senang. Belajar dan belajar dan belajar. Okey, once you dah belajar, you ada cukup basic untuk you survive dalam dunia ni. Zaman saya berbeza dengan zaman awak yang akan datang. Zaman awak memerlukan ilmu. Okay, zaman saya masih ada skill lagi. Ha, jadi pasal tu saya cakap belajar. Ha, habis sekolah, belajar. Dah kerja, macam saya dah kerja, dah boleh belajar, saya sambung balik belajar. Ha, kita so, belajar tak berhenti. Pasal tu Nabi pernah cakap, belajarlah kamu hingga penutuplah ilmu hingga ke negeri. Cina. kan? Jadi so, benda tu betul. Jadi tu lah, belajarlah. Ya. Hmm, eh? Okey, itu jelah lah uh, ucapan saya untuk pelajar-pelajar Atom -pelajar, Perak. Terima kasih Cikgu Muhammad Kaizan kerana sudi meluangkan masa bersama kami hari ini. Terima kasih juga kepada pihak TV PSS atas kesudian menjemput saya mantan Cikgu Tumpera untuk program ini. Terima kasih Sofia, terima kasih Amar. Sama-sama. Uh, kami doakan cikgu semoga terus berjaya dan menjadi inspirasilah kepada semua pelajar yang di sana nanti. Amin. InsyaAllah. Uh, itu sahaja untuk episod kali ini. Terima kasih uh, semua pendengar dan terima kasih cikgu. Jumpa lagi. Uh, Assalamualaikum. Bye.